Birthday, Umi. Ada orang pun cakap happy birthday kat Umi. Dah start. Start lah. Hi, happy birthday to Umi. Happy birthday to Umi. Memang tak nak cakap dah ni. Dia tak ada pun nak cakap happy birthday Umi. Hai ni. Esok nanti nak happy birthday Umi. Esok pula hari ni lah birthday Umi. Hari ni nanti birthday Umi. Tunjuk dah. Say happy family at home.